TV KPM tanggal 31 bulan 8 57 Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid sekalian? Ha nampak semangat tau. Saya hari ini kita dah mulakan mengibarkan jalur gemilang aa, di kawasan kita pada hari ini. Jadi murid-murid, dekat rumah sana tu dah ada ke kibar jalur gemilang? Sambil-sambil kita duduk-duduk saja dekat rumah tu, apa kata kita ambil kertas, kita ambil kertas warna kita ke, kita lukiskan jalur gemilang dan boleh kita tampalkan di sekeliling rumah. Alright. Jadi murid-murid sekalian, apa khabar semua? Saya Aiman Sufian host anda pada hari ini dalam sukses SPM 2021. Mana nak dapat bendera? Jangan risau. Nanti boleh dapatkan dengan saya. Ha, saya akan jual di atas talian. Tapi saya ada problem lah murid-murid. Saya nak jual di atas talian tapi saya tak berapa pandai dan saya tak tahu bagaimana cara untuk berniaga di atas talian. Hmm, macam mana ya? Ha, saya dapat satu idea. Saya nak tanya dengan cikgu saya. Ah, anda mesti nak tahu kan siapakah guru yang akan mengajar saya selepas ini dan juga murid-murid. Jom kita saksikan profil guru kita. bawakan kepada anda guru kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam Shah Alam Cikgu Syahra apa kabar cikgu Khabar baik Aa. alhamdulillah iman apa khabar? baik alhamdulillah cikgu tapi saya dapat satu idea cikgu uh -huh. saya ingat saya nak berniaga Aa, Aa, okay. apa barang-barang yang ataupun uh, perniagaan yang boleh saya lakukan dalam tempoh semangat kemerdekaan ini, cikgu Ah, ha. okey untuk makluman semua okey untuk uh, apa ni untuk perniagaan di atas talian mm -hmm. kita sebenarnya boleh aa, boleh menjual pelbagai jenis aa, barangan dan a permintaanlah. Okay, uh -huh. Contohnya aa, jualan tudung untuk guru-guru mm -hmm. ataupun pelajar-pelajar di rumah, mungkin mm -hmm. ibu bapa di rumah a kan dia nak sambut kemerdekaan dan juga kita boleh membuat aa, orang kata apa aa, delivery untuk makanan. Sebelum kita nak bincang panjang tentang perniagaan mm -hmm. kita ni Cikgu, uh -huh. apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okay. Dipersilakan Cikgu, kita kena kan cecair pembasmi kuman. Tapi masalah saya sekarang Cikgu, saya tak mm -hmm. berapa pandai nak uh, bisnes atas talian ni. Eh, uh, boleh tak, tak Cikgu ajar kita semua? Ah, uh, boleh-boleh. Kejap uh -huh. lagi saya akan terangkan apa kain ini dengan uh, atas talian. Baik Cikgu. Jadi topik kita pada hari ini berkaitan dengan perniagaan. Yes, ah itu subjek kita. Mm, yes, betul. Dan topik topiknya apa cikgu? Ah uh, topik pada hari ini adalah bahagian fungsian utama mm -hmm. dalam um, organisasi perniagaan. Okey uh. baik cikgu. Tapi sebelum tu cikgu, ada kawan-kawan saya pun dia suka mm -hmm. juga belajar berkaitan perniagaan ni. Boleh kita jemput mereka sekali tak cikgu? Ah uh, okey boleh-boleh. Jadi Okey. Dipersilakan murid-murid. Okay. Assalamualaikum semua. Apa khabar murid-murid? Okey baik ah. Uh, eh Ha, tengok cara tengok tangan tu cara orang yang suka kira duit. Ha <laughs> ni orang perniagaan ni, orang bisnes yeah, je betul, cikgu. Betul, ya Okey, baik. Ha bila sebut pasal duit je semua celik mata kan? Bukan setakat murid-murid kita je yang menonton hari ni cikgu. Hmm, ah ha, mak ayah pun tetap duduk depan kaca, mata, kaca TV je cikgu hmm. untuk sama-sama kita belajar berkaitan dengan perniagaan. Baik, tapi sebelum tu cikgu, mm -hmm. kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Yang pertama sekali kita nak berkenalan dengan uh, Tachayini. Dipersilakan. Boleh kenalkan nama anda dan juga cita-cita anda. Silakan. Hai, salam sejahtera. Nama saya Tachani Rajakuru daripada SFK Setiala. Ke okay, cita-cita saya menjadi CID officer. Hmm, huyo, dahsyatnya cikgu <laughs> ya. Baik, seterusnya kita ada Dania. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Hai, Assalamualaikum. Saya Dania Kaisara daripada SMK Setia Cita-cita saya menjadi seorang peguam. Mm -hmm. Alright. Dan seterusnya, kita nak berkenalan pula dengan Misha. Silakan Misha. Hai, Selamat sejahtera. Nama saya Misha Elephant Naidu dari SMK Setia Alam. Cita-cita saya menjadi businesswoman. Oh, businesswoman. Hmm. Ha, jadi kena dengar lelok hmm. tau. Nanti cikgu bagi tips <laughs> tau lepas ni. Okey, baik seterusnya. Kita nak berkenalan dengan uh, Adri ni. Silakan. Assalamualaikum. Hai. Nama saya Adri Nisha daripada SMK Setia Alam. Dan cita-cita saya nak jadi business woman. Okey. business woman eh. Alright. Dan seterusnya kita ada Naily. Boleh kenalkan diri anda? Hai. Oh, Selamat siang. Nama saya Naily Nisa dari SMK Setia Alam. Cita-cita saya nak jadi lawyer. Oh. Jadi lawyer. Dua orang lawyer. Baik. Dan seterusnya kita ada Haikal. Silakan Haikal. Uh, hai, assalamualaikum. Uh, nama saya Muhammad Eka daripada sekolah SMK Setialam. Ah uh, saya nak jadi usahawan. Oh, jadi usahawan. Ada di kalangan murid-murid kita ni mentalitinya uh, terpecah pada dua cikgu. Ah ya yeah, betul. Uh, yang mana ada di kalangan ah. mereka ni yang nak bekerja mm -hmm. dan ada yang nak bagi kerja mm -hmm. kepada orang iaitu bisneslah mm -hmm. cikgu yeah, eh. Ah uh, jadi mungkin subjek ini menjadi kesukaran kepada mereka cikgu. Adakah mm. subjek ini senang ke susah untuk murid-murid kita ni cikgu? Mm. Apa kata kita tanya pen pen pandangan murid. Tanya murid ha, terus. Yes. Oh, <laughs> nampak tu. Ha. Okey, baik. Kita nak tanya yang pertama sekali. Kita nak tanya Dania. Boleh tak awak cerita sikit subjek ni senang ke susah ke hmm. awak memang suka subjek ni? Silakan. Saya meminati subjek ini kerana saya dapat mengetahui uh, dunia perniagaan. Mm -hmm. Saya juga dapat mengetahui tentang asas-asas dalam perniagaan dan juga Uh, persediaan awal dalam perniagaan mm -hmm. dalam usahawan menjadi soalan us uh, usahawan. Jadi bagi saya uh, tak susah sangatlah nak belajar. Hmm yang paling penting cikgu persediaan yes, sebelum betul. kita memulakan mm -hmm. perniagaan. Tak boleh terburu-buru terkejut ha, juga betul. ya. Kena ada, dia, kita kita kena, kena ada step dia. Ha, kena ada step dia. Dan ya, kita betul. nak tanya juga murid kita yang seterusnya cikgu. Mm ha -hmm. uh, kita nak tanya kepada Adrian. Silakan. Apa pandangan awak tentang topik pembelajaran kita hari ini? Silakan. Okey, pada pandangan saya, saya meminati mata pelajaran ini kerana saya banyak mempelajari sedikit sebanyak tentang bahagian-bahagian uh, fungsi yang utama dalam organisasi perniagaan uh -huh. dan bukan itu sahaja. Uh, bab ini juga merupakan satu-satunya bab bagi tekatan 4 Yang ada dalam kerja khusus tekatan 5 nanti okay. Dan kita juga boleh gunakan dia sampai bila-bila uh -huh. Jika ingin membuka perniagaan sendiri Oh, maknanya lepas PM nanti pun Kita masih lagi boleh menggunakan ilmu hmm. yang uh, cikgu ajar sebentar lagi Betul cikgu? Hmm, Dan kita nak tanya seorang lagi boleh cikgu? Boleh-boleh Okey, kita nak tanya seterusnya Naili Apa pandangan awak tentang topik kita hari ini, perniagaan? Silakan Okey ee uh, saya rasa macam sama-sama sikit uh -huh. so saya kena tunggu cikgu syarah terangkan lepas ni insya-Allah saya lebih uh -huh. faham. Okey baik cikgu syarah. Uh, uh, yeah. Ah ya. Cikgu sendiri uh -huh. ada peniagaan tak cikgu? Ah uh, buat masa ni saya belum, terlibat belum dengan, uh, mana -mana uh, lah terlibat dengan mana-mana peniagaanlah. tapi uh. walaupun macam mana pun disebabkan cikgu anak-anak uh -huh. murid kita ramai yang ada bisnes sendiri yeah, betul cikgu? Betul betul. Uh, Okey baik. Lagi banyak bisnes. Uh, baik cikgu. Uh -huh. Di uh, di akhir Ah uh, orang kata pembelajaran kita ni cikgu hmm. apa objektif yang akan murid-murid capai dalam pembelajaran ni cikgu Ah ha, okey untuk uh, pengakhiran uh, topik atau hmm. lah yang kita dapat okey dalam bab ni saya akan sentuh Aa, tentang keedah aplikasi yang kita gunakan dalam teknologi maklumat. Mm -hmm. Dan yang kedua, kita aa, mem mempelajari tentang pembangunan produk baru. Mm -hmm. aa, so, dua topik yang saya akan bincangkan sekejap lagi. Okey, tapi cikgu aa. jangan tu murid-murid tau. Aa, yeah, Sebab okay. saya nak jual tudung. Mm. Nanti kalau dah semua jual tudung, ambillah <laughs> bisnes saya, cikgu. Ya, yeah, betul. <laughs> Okey, baik. Kita berehat seketika boleh, cikgu. Okey, okay. okay, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Bilik TV KPM Bilik TV KPM Alright, beli cat, beli cat kuning, beli cat merah, beli cat biru, beli cat putih. Okey, bayar. Ah, senangnya sekarang ni cikgu ya. Hmm, yeah, Semua betul. di hujung jari je. Tekan-tekan yeah, tekan, tekan-tekan sampai di rumah. Yeah, betul. Ah, tapi saya beli cat tadi cikgu sebab Aha. saya nak cat rumah saya. Oh ah. okey okey. Okay. Biar ada kalau merah sikit, ada kalau miu ah, sikit, lengkapkan. Ha. Baru orang kata meriah cikgu ah, ya. betul. Semangatlah ah. semangat. Biasa kalau medekan. macam dekat sekolah cikgu, Aha. meriah tak? Orang kata sambutan ah, kalau pemerekaan. ikut program sekolah memang sangat meriah. Ah, uh -huh. cikgu-cikgu terutamanya lah per hmm. kita pakai um, memang kita seragamkan tudung baju dan sebagainya. Ha, cantik cikgu. Nanti saya datang dekat cikgu saya jual tudung. Okey okay, cikgu. Baik. Jadi uh, kita uh, nak uh, orang kata nak pesan kepada murid-murid kita uh, mm -hmm. dalam pandemik wabak Covid-19 ni cikgu tetapkan mm. kita menjaga SOP, kekalkan penjarakan fizikal, pakai mm -hmm. pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Betul cikgu? Betul. Okey baik. Uh, kita nak mulakan uh, pembelajaran kita pada hari ini tapi sebelum tu murid-murid, adakah anda semua dah bersedia ke belum? Kalau bersedia tunjuk good sikit murid. Ah uh, senyumlah sikit. Uh, ah. <laughs> Okey, baik murid-murid kita pun dah uh, tak sabar dah untuk memulakan perniagaan kita pada uh, perniagaan juga eh. Pen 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 peniagaan eh. kita pada hari ini. Jadi cikgu, jom kita mulakan kelas okay. kita pada hari ini. Silakan. Okey terima kasih Aiman. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey dan selamat sejahtera. Okey so untuk hari ini, uh, saya akan terangkan dua topik yang berkaitan dengan apa yang di, yang diperkatakan oleh Aiman tadi. Mm ha -hmm. uh, okey jadi untuk itu saya start dengan slot yang pertamalah. Okey Okey untuk topik ataupun uh, tajuk pada hari ini yang saya akan sampaikan adalah uh, bahagian uh, orang kata bahagian fungsi yang utama yang ada dalam organisasi perniagaan. Okey saya mengambil dua topik yang pentinglah untuk kita tahu di mana uh, kita uh, untuk meletak uh, kita tahu di mana antara soalan-soalan yang ada di yeah. dalam SPM. Uh, jadi ini antara topik yang sangat pentinglah. Okey. Okey so uh, apa yang dapatkan uh, dapatan daripada kita mempelajari topik ini pada hari ini saya uh, rumuskan di sini adalah uh, murid akan dapat mempelajari uh, enam kaedah penggunaan uh, ataupun aplikasi teknologi dalam perniagaan dan juga uh, lapan uh, langkah untuk uh -huh. membentuk pembangunan produk baru. Oh. Okey adakah uh, pelajar SMK Cialam sudah bersedia? Yes. Okey ah. sudah. Tunjuk sikit muka bersedia macam ah. mana? Okey. okay, ah. Okey okay. okay. <laughs> okay. okay. bagus. Okey, yang pertama saya akan terangkan dulu... ...apakah yang dimaksudkan dengan penggunaan teknologi. Ha, seperti yang kita tengok tadi... Mm -hmm. ...Abang Aiman menggunakan telefon untuk membeli cat. Ha, mm -hmm. Itu dah kita anggap dia sebagai... ...dia menggunakan teknologi maklumat. Oh. Ha, jadi, itu yang kita nampak dalam bentuk fizikal. Mm -hmm. Okey, so maksud penggunaan yang paling tepat... ...adalah satu proses iaitu pengaliran. Ha, contoh tadi, Abang Aiman dia tempah so uh -huh. maksudnya benda tu dia dalam pemprosesan uh -huh. okey di mana dan selain itu uh, penyebaran maklumat uh, mungkin abang Aiman tahu harga color apa dan uh -huh. sebagainya jadi uh -huh. dia senang untuk membuat pilihan uh -huh. okey dan seterusnya untuk penyimpanan maklumat uh, okey kalau kita tengok penggunaan teknologi ni dia sebenarnya banyak uh, banyak penggunaan dari segi kesesuaian Okey, uh, uh, kesesuaian di mana kita menggunakan teknologi ini untuk menjalankan pengurusan perniagaan. Mm -hmm. Okey, okey yang kedua, uh, apakah tujuan? Uh, kenapa wujudnya penggunaan teknologi ini? Okey, kenapa? Okey, yang pertama kita dapat membantu memudahkan uh, untuk uh, melancarkan sistem operasi perniagaan. Okey, contoh macam zaman sekarang kita uh, COVID, jadi barang-barang uh, kita perlu membeli secara online. Sebab kita tidak digalakkan keluar sebenarnya. Okey, jadi penggunaan itu sangat penting. Uh -huh. Okey, jadi dia dapat memudahkan kita lah. Kita menggunakan apps apps yang ada dalam telefon dan kita membeli barang dan barang terus sampai di rumah. Okey. Yang kedua, kenapa penggunaan teknologi ini penting? Iaitu dia dapat memberi ataupun kita sebagai pelanggan memperoleh maklumat. Okey, dengan lebih cepat dan mudah. Ha, maksudnya kita boleh tengoklah apa yang ada dalam uh, teknologi maklumat yang disarankan okey mm -hmm. yang ketiga okay? sebagai seorang uh, ahli perniagaan kita perlu menggunakan teknologi ini supaya kita nak memperluaskan skop perniagaan kita mm. okay? andai kata kita uh, membina satu perniagaan runcit mungkin mm -hmm. kita nak pergi yang lebih besar uh, mm. jadi penggunaan uh, teknologi ini sebenarnya dia akan memperluaskan lagi skop perniagaan kita oh. sebab kita dapat Uh, menghubung dengan orang luar okey mm -hmm. dan uh, selain daripada itu mewujudkan juga hubungan di antara uh, kita dengan negara lain uh, jadi mungkin produk abang Aiman mm -hmm. uh, ada di luar negara oh. uh, kita mana tahu kan satu Betul? hari nanti uh, sebab ini adalah orang kata penggunaan uh, teknologi maklumat mm -hmm. okey Okay, seterusnya okey jom kita mula Yom. siapa nak tahu Enam aplikasi yang ada dalam teknologi maklumat. Saya cikgu. Okey, angkat tangan. Okey. Okey. Okey, apa yang kita maksudkan enam aplikasi teknologi itu? Okey, semua orang tahu bila sebut e, semua orang tahu e dagang, e pemasaran. Tapi apakah e, -E tersebut hmm. tu? Okey, e sebenarnya bermaksud elektronik. Kenapa disebut elektronik? Sebab penggunaan uh, untuk mendapatkan uh, maklumat uh, orang kata pemprosesan penyebaran kita memang melalui uh, elektronik ha, maksudnya kita nak dapat sesuatu maklumat itu memang menggunakan elektronik sebab itu kita uh, kita sebut sebagai apps ataupun aplikasi menggunakan aplikasi untuk membeli dan menjual barang dan perkhidmatan. Okey jadi antara enam aplikasi yang ada dalam teknologi maklumat yang pertama adalah e-pemasaran. Okey apa dia e pemasaran? E pemasaran adalah salah satu bentuk sistem yang dibentuk untuk memasarkan produk barang dan perkhidmatan supaya peniaga senang untuk menjual dan menyebarkan maklumat kepada kepada pelanggan. Mm -hmm. Jadi bila ada satu platform macam ni dia mudah untuk pelanggan mendapat maklumat dengan cepat. Mm -hmm. Okey selain daripada itu contoh antara e pemasaran bagaimana kita sebagai pelanggan kita nak tahu tentang sesuatu produk, kita layari laman web perniagaan. Contohnya macam itu. Mm ha, -hmm. okay. Okay, yang kedua adalah e-dagang. Okay, e-dagang ni adalah elektronik dagang di mana aa, satu sistem yang aa, melibatkan pengurusan Uh, contoh yang saya ambil mungkin daripada pemborong, mungkin daripada syarikat besar untuk mendapatkan tempahan barang ataupun untuk membuat pembayaran ataupun untuk aa, membuat pembelian secara aa, uh, orang kata secara tu apa menggunakan sistem ni lah Okey ah, jadi benda ni diwujudkan supaya memudahkan ah, pengurusan di antara ah, pemborong dan juga peruncit katakan uh -huh. di antara pemborong dan juga pengeluar. Jadi ini adalah satu ah, salah satu platform lah di mana kita boleh memperluaskan skop perniagaan kita. Uh -huh. ah, macam tu. Okey. So contoh yang ada yang kita nampak sekarang ah, dalam keadaan COVID apa yang kita nampak adalah Shopee dan Lazada. Uh -huh. Okey memang antara salah satu platform perniagaan yang saya saya rasa sangat-sangat Um, sangat-sangat menarik lah dan uh -huh. saya sendiri pun kadang-kadang uh, membeli barang dengan uh, tempat tersebut lah aplikasi uh. ha, kan? okay okay anda tu orang kata pelanggan tetap lah uh -huh. ha, sebab kita rasa apa yang kita nak semua ada dari tanaman tanah Pasu semua ada. Hmm. Jadi Cikgu, saya mak rasa saya seronok. Lesu, Menarik lesu sangat. Lesung batu pun dia beli dekat ha, situ. <laughs> so, <laughs> nak, kita nak, nak nak ceritakan bahawa teknologi maklumat ini sebenarnya dah semakin canggih. Dan uh -huh. kita perlu tahu dan perlu ambil tahu uh -huh. tentang apa yang ada dalam peredaran zaman sekarang. Okay, ha, maksudnya Cikgu. kita dah ada satu perubahan. Daripada yang lama, kita pergi ke yang baru. Kita jimat masa aa, kita lah cikgu. Tapi tak, tak jimat duit lah cikgu. Ah ya betul <laughs> tak jimat duit sebenarnya. Okey, baik. Okey. Mm -hmm. Okey, seterusnya e-government iaitu elektronik aa, kerajaan di mana aa, dia adalah salah satu sistem terdapat pihak aa, yang membuat menggunakan a apa pengurusan dalam talian bersama dengan kerajaan. Okey, contohnya dalam mungkin Aa, de, aa, dengan kementerian dan juga jabatan iaitu lembaga hasil dalam negeri. Itu ada antara contoh lah. Okey, yang seterusnya kita ada e-banking. E-banking ni sangat popular. Kalau kita ada Shopee tapi kita tak ada banking pun hmm. agak sukar sebab Betul. dia memudahkan kita ataupun dia adalah salah satu perkhidmatan yang ditawarkan oleh pihak bank supaya hmm. pelanggan mudah untuk membeli barang. Okey hmm. contoh kita ada Maybank to you kita ada CIMB click dan sebagainya. Jadi hmm. app apps ini dia telah membantukan kita untuk memudahkan kita membeli barang. Hmm. Okey. Seterusnya adalah penggunaan laman sosial. Okey, penggunaan laman sosial ni saya bahagikan kepada dua. Yang pertama, kita menggunakan setiap pengurusan tu menggunakan satu orang kata perkongsian urusan perniagaan dengan menggunakan laman web sosial iaitu seperti Facebook. Hmm. Okey, seperti IG Instagram ataupun Twitter uh -huh. di mana kalau kita tengok okey uh, kita tengok banyak okey benda-benda sebenarnya yang menarik dalam Facebook okey dari segi barang dan pet mata yang ditawarkanlah jadi kita sebagai usahawan pun kita boleh tengok review daripada pelanggan respon daripada pelanggan adakah barang kita berkualiti ataupun tidak uh -huh. maksudnya kita dapat feedback tu cepat uh, jadi bila cepat kita ambil tindakan segera Aa, macam itu, okey. Okey, Yang seterusnya penggunaan laman sosial yang terakhir adalah menggunakan email. Kenapa email ini penting? Okey, kadang-kadang apabila kita menggunakan apps ataupun aa, aplikasi ini, kita perlu menyimpan, aa, menyimpan bukti pembayaran, menyimpan bukti kita order, tempahan dan sebagainya. So ini adalah antara enam aplikasi yang saya aa, rasa pelajar-pelajar di luar sana aa, perlu tahu dan perlu orang kata perlu ingat bentuk-bentuk penggunaannya. Okey okay. cikgu. Yang ni Aa. orang kata uh, kalau dululah cikgu Aa. orang kena ada kedai, Aa, kena betul. sewa kedai. Yes, betul. Tapi sekarang ni orang kata kedai dalam talian pun boleh yeah, cikgu eh. Yeah, ya betul. Sekarang Aa. ni saya rasa kedai tu mungkin jatuh nombor dualah. Tapi okay. yang paling utama kena ada handphone dan juga line lah untuk oh. menjalankan perniagaan sebab kita menggunakan aplikasi kan, menggunakan data internet. Mm -hmm. So yang penting dua benda tu jelah bagi saya. Tu. Ha. Sebab biasa kalau kedai ni cikgu orang-orang dekat kawasan situ je boleh beli. Ya yeah, betul. Lagi Tapi sekarang kos, ni ha, lagi dari segi kos pun mungkin mahal kedai <laughs> Sebab kita sewa mahal. Uh -huh. Okey jadi kita banyak benda yang kita perlu perlu uh, kita perlu fikirkanlah dari segi uh -huh. uh, ambil pekerja, bayar, uh -huh. bayar pekerja dan tapi kalau kita menjalankan perniagaan secara online tak ada masalah. Oh. Uh, itulah okay. antara kebaikan penggunaan teknologi. Maklumat macam sekarang. cikgu kata tadilah. Orang uh -huh. di luar negara pun boleh beli yeah, produk betul. kita jangan kan? Brunei boleh, Singapura boleh. Okey. Uh -huh. Tapi persoalan cikgu, persoalan okay. dia sekarang ni, uh -huh. nak jual barang apa? Barang apa? Ah uh -huh. okey baik cikgu. Boleh kita teruskan pembelajaran kita cikgu? Okay, Okey, boleh, boleh. <laughs> Silakan. Okey. So, siapa nak belajar tentang penyelidikan lagi? Okey. Ha, jom kita kaji pula tentang apakah pembangunan produk dan juga uh, pasaran baharu. Okey. Mm -hmm. Okey. Uh, okay. Apa itu pan, uh, pembangunan produk dan juga pasaran baharu? Okey, iaitu satu aktiviti dan strategi. Okey, maksudnya bila kita membuat benda sesuatu kita perlu ada strategi mm -hmm. okey strategi itu maksudnya kita nak tengok adakah produk yang kita hasilkan ini berjaya ataupun tidak okey strategi maksudnya benda yang kita perlu ambil ambil kira dan perkara penting untuk kita membuat sesuatu benda yang baru mm -hmm. macam contoh kita belajarlah kita pun kena ada strategi belajar Okey, kita bukan main redah aja. Kita kena ada jadual waktu, kita kena ada masa yang sesuai dan sebagainya lah. macam sama juga macam pembangunan produk. Sebab kita nak hasilkan produk yang orang kata yang tak ada lagi. Mm -hmm. jadi memang agak makan masa sebenarnya. Sebab tu strategi sangat penting. Okey. Okey, a kepada perniagaan di mana kita nak memperkenalkan produk baharu kita. Okey. Okey. So saya ada lapan langkah yang saya nak share kepada uh, para pelajar di luar sana iaitu mm -hmm. yang pertama kita kena ada penjanaan idea. Penjanaan idea ni di mana kita kena a uh, tahu apakah pasaran-pasaran yang ada di dalam uh, negara mm -hmm. kita sekarang. Maksudnya, kesesuaian perniagaan apa? Macam mm -hmm. sekarang contoh online. Aha. So itu adalah penjanaan idea kita. Mm -hmm. Sebelum ni kalau mungkin kita buka kedai, kedai okay. runcit katakan. Mm -hmm. Lepas ni macam mana pula cara kita? na uh, nak apa nak jual barang kita yang ada kat kedai. Jadi atas talian. Ha uh, atas talianlah hmm. okey. So yang kedua penyaringan ni di mana kita nak kaji. Barang-barang yang kita ada tu adakah berkesan ataupun tidak. Mhm. Ha uh, okey. Okey lepas tu pembangunan produk dan pengujian konsep kita nak tahu adakah barang-barang kita ini sudah dibentuk menjadi produk yang hmm. okey ataupun tidak. Okey seterusnya pembangunan strategi di mana ini sangat penting Aiman kalau ya, Aiman betul. ada perniagaan Aiman kena tahu apakah strategi pemasaran iaitu kita kena tahu dari segi harga uh -huh. kita kena tahu dari segi produk kita kena tahu dari segi agihan uh -huh. dan juga promosi. Oh. so ini adalah campuran pemasaran. So uh -huh. ini adalah sebenarnya item yang yang usahawan perlu tahulah bukan uh -huh. setakat orang kata kita jual main reda sebab harga ni kita dia adalah satu isu. Ah jadi buat kita kajian kena kajian lah yes, kena sebab tu kita kena adakan strategi pemasaran sebab hmm. kita nak tengok kajian sebab sebab tu kita kena ada pembangunan produk ni kita duduk hmm. di sini ah kita duduk di sini okey kita nak uji ah okey okey lepas tu kita analisis perniagaan kita selepas kita dah buat tak semua kita nak tengok kita uji adakah perniagaan kita ini boleh dijalankan secara macam mana cara macam mana kaedah yang macam mana kita nak guna Okey. Okey, yang seterusnya pembangunan produk maksudnya kita punya produk dah siap dan uh, ujian pemasaran di mana kita try untuk buat iklan, buat promosi, mungkin kita bagi 100 orang dulu macam mana dan sebagainya dan yang terakhir barulah kita komersialkan lah, Komersial ni maksudnya kita kena tahu bila hendak dikeluarkan barang itu, uh -huh. di mana patutnya barang itu dikeluarkan. Lepas uh -huh. tu kita kena tahu bagaimana barang itu dikeluarkan dikeluarkan macam mana uh -huh. dan uh, siapa yang akan beli barang kita. Jadi empat okay. benda ni adalah uh, Saya rasa perkara yang sangat penting Untuk kita mengkomersialkan barang kita hmm. ha, okay. Tapi orang kata cikgu idea tu yang paling mahal yes, betul cikgu. Idea yang paling ha. mahal sebab tu Kalau ada jenama uh -huh. sendiri Kita patternkan dia Jadi uh -huh. bila orang lain ambil Kita boleh saman Sebab itu adalah idea kita Kita uh. tak boleh bagi ke orang lain Tapi yang tadi tu idea saya cikgu <laughs> Idea saya dah jual tudung uh, Jalur Gemila cikgu ha. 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 Murid-murid okay. jangan tiru tau ha. <laughs> So inilah okay. antara langkah-langkah pembangunan Jika nak buat produk yang baru lah Oh maknanya ha. tak boleh kita shortcut terus pergi komersial Tak boleh ha, lah. oh. tak boleh tak kita boleh. Kita kena kaji ya, dulu betul. produk kita boleh pergi ke yes, tak boleh betul. pergi Sebab kan Sebab bagi saya bisnes ni dia macam uh, roda lah Jadi hmm. kita tak boleh terlampau kita kena ikut peredaran lah oh. uh, Kalau kita terus jump ...memang kita takkan timbul lah susah mm -hmm. sikit. Ha, jadi kena cari jalan penyelesaian. Saya suka bila cikgu sebut tentang analisis perniagaan yes, tu. Yes, betul. Kita kena tahu lah antara bingil. jualan dan kos. Kena mm -hmm. tahu juga tu. Ha. Okey, cikgu boleh kita terus okay, lagi. Okey, alright. Okey, kepentingan pasaran baru. Kenapa mm -hmm. kita kena buat pasaran baru? Kenapa kita tak jual yang lama je? Betul tak? tapi sebagai as uh, orang kata businessman businesswoman, kita kena ada satu inisiatif untuk kita memajukan perniagaan di mana kita kena buat produk yang baru dan kita kena memperluaskan skop kita uh -huh. okey iaitu kita ada pemasaran domestik dan juga antarabangsa apakah yang dimaksudkan dengan domestik mungkin domestik ni dia terbahagi di dalam negeri kita sahaja ha, negara kita sahaja jadi kita hanya jual di negara kita sahaja okey uh -huh. iaitu kita mungkin ada uh, mungkin uh, kita menyertai expo atau pameran uh, itu adalah untuk kita kenalkan produk-produk baru atau teroka. Mm -hmm. uh, macam contoh kalau saya ada kedai dekat Setia Alam, mm -hmm. mungkin saya nak buka kedai dekat Shah Alam. Mm -hmm. uh, jadi saya sebelum saya nak nak buka kedai dekat Shah Alam, saya kena menyertai dulu expo, pameran oh. sebab saya nak tengok target uh, target market pelanggan market, uh, marketing mm. tu macam mana. Kalau okey okay, baru kita buka. Kalau tak mm -hmm. okey kita cari tempat lain. Uh, itulah oh. antara kenapa kita perlu uh, tahu tentang pembangunan produk baharu. Mm -hmm. Uh, okay, bukan kita, bukan kita buka macam saja macam tu. Ya, mungkin. Uh, ya, yeah, macam mm -hmm. tu. Okay. Seterusnya pasaran antarabangsa. Apabila kita dah tahu kita punya bisnes dah stabil, mungkin kita uh, perlukan uh, skop untuk memperluaskan perniagaan. So hmm. inilah di antaranya mungkin kita menyertai rundingan di antara dua hala dengan pihak luar. Hmm. Okey, mungkin Singapura, Brunei dan sebagainya. Oh. Okey, dunia tanpa sepadan. Bisnes ni import ita. export cikgu. Ha? <laughs> import export ni. Ha, ah, wow. kan. Ha, ah. so, nak Jadi, nak, cikgu... nak bagi tahu kat sini hmm. perniagaan tanpa sepadan. Tanpa sepadan. Yes, dalam talian lagi tanpa sepadan. Hmm. Ah tak okay. lah di mana saja yes, kita berada betul. cikgu ya yeah, dengan betul. siapakah dengan pembeli siapa, kita pun yes, kita betul. tak tahu cikgu ya ah yeah, ha, dan yang paling penting cikgu kita kena uh, dengan cara pemasaran ni cikgu hmm. orang boleh mengetahui apakah yeah, produk terbaru yes, kita yeah, jadi nak tahu apa produk uh, saya selepas ini jangan ke mana-mana kita berehat seketika boleh cikgu Boleh. boleh. Ha, sebab saya nak bagi tahu murid, murid kita si ada produk baru ah okey okey <laughs> jangan ke mana-mana kembali selepas ini. sukses SPM 2021 TV KPM TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Dulu cikgu saya suka mm -hmm. berniaga dekat tepi jalan cikgu. Saya mm -hmm. jual kambing grill cikgu. Wow. Ha, tapi mencabarlah cikgu. Ha, sebab apa? kena pula time hujan ribut dan uh -huh. sebagainya tiba-tiba lah mak Ni dah ada dah buat macam-macam dah -macam ni. Uh -huh. Dah orang tak datang pula. Sedih uh -huh. je ko. Nangis itu... susur kat tepi warung tu. Itu antara cabaran dan risikolah kalau Khabar kita Siko. menjual dengan cara macam oh. lah sebenarnya. Tapi sekarang ni orang kata dengan uh, apa yang cikgu sebutkan sebentar tadi nanti uh -huh. saya boleh buat secara atas talian yes, betul cikgu betul. kan? Ah boleh buat di atas talian dan duduk di rumah. Duduk di rumah. Yeah, betul. Orang kata kalau ada orang nak je kita boleh ah, hantar ke mana-mana. Ah, delivery yes, ke mana-mana cikgu ya. Eh? Okey baik cikgu. Jadi murid-murid kita rasanya dah boleh dapat dah mm -hmm. tentang bagaimana yang cikgu sebutkan a uh, uh, perniagaan di atas talian, mm -hmm. bagaimana caranya dan sebagainya keperluan pemasaran dan sebagainya cikgu. Jadi murid-murid kita rasanya dah dah boleh dapat dah. Tapi cikgu ah uh, kita nak uji murid-murid kita. Boleh yeah, cikgu? Boleh boleh boleh. Okey jom cikgu. Okey. Uh, Okey, untuk slot yang seterusnya, kita, uh, kita akan belajar tentang teknik kertas satu dan kertas dua. Hmm. Tadi saya cerita secara keseluruhan tentang uh, topik yang dibincangkan pada hari ini dan saya kaitkan sikit dengan teknik menjawab sebab bagi saya, pelajar-pelajar uh, calon SPM 2021 ini perlu tahu teknik. Ibarat tak. macam kita bawa, kita buat kereta, kalau kita hmm. tak tahu cara macam mana nak masuk gear, kita takkan beli bawah. Ha, itu yang reverse ha, sampai itu yang itu. reverse dan macam-macam. <laughs> Jadi apa-apa perkara yang kita nak buat sama ada dalam pendidikan, dalam perniagaan atau dalam apa-apa aspek pun kita perlu ada cara dan strategi. Mm -hmm. Okay. Okey. So, um, Hari ini saya akan terangkan aa, teknik kertas satu dan kertas dua. Okey, ini antara teknik menjawab kertas dua di mana aa, saya selalu tekankan di dalam kelas. Okey, mm -hmm. di mana kita perlu faham dulu kata tugas sebelum kita dah, sebelum kita membuat soalan atau menjawab soalan kita perlu fahami dulu apa kata tugas. Aa, kalau zaman dulu mungkin zaman kita dulu aiman kita mm -hmm. pun tak tahu apa kata tugas ni. Ha, sebab tu lah Kita je. tak ada bentuk soalan kajian. Oh. Tapi pelajar pelajar sekarang mereka diuji dengan aa, pelbagai bentuk soalan kajian. Mm -hmm. Jadi aa, jadi bagi saya mereka perlu tahu kata tugas. Sebabnya hmm. kata tugas ni sebenarnya dia memberikan salah satu pemahaman kepada pelajar untuk memudahkan pelajar menjawab soalan. Hmm. Ah, ha, okay. yang pertama apa dia kata tugas ataupun kita sebut dia sebagai apa dia kita kena tahu tentang fungsi kata tugas. Okey kata tugas ni contoh ni dia nak memberi kita apa orang kata jawapan apa yang kita perlu buat, apa yang perlu kita tulis. Ha contoh huraikan Okey kalau dalam perperiksaan dalam soalan ada perkataan huraikan sebenarnya apa soalan tu minta mm -hmm. kita tak boleh terus direct macam tu tak. kalau kita cakap dengan kawan pun tolong huraikan kita nak, nak macam kita berselita dia ya, buat untuk apa kan mm. jadi para pelajar perlu uh, tahulah apakah kata tugas tersebut huraikan. Okey, di sini saya ajar untuk petang ni adalah kata tugas huraikan iaitu uh, kamu perlu tahu tentang fakta. Mm -hmm. Okey sebab bila uh, huraian tu seolah-olah macam orang bertanya kepada kita. Mm -hmm. uh, huraikan uh, apakah pemilikan uh, tunggal? Mm -hmm. uh, huraikan maksudnya dia nak kita bercerita. Yeah. Uh, jadi sebagai uh, orang kata uh, kita perlu tahulah apakah yang hendak uh, soalan. Mm -hmm. Jadi huraikan tu maksudnya pelajar perlu bagi fakta. Yang kedua huraian. Fakta adalah orang kata salah satu uh, ibulah kata ibu kepada ayat. Jadi mm -hmm. uh, setakat fakta orang tak faham. Betul? Jadi kena huraikan pula apakah fakta tersebut. Lepas tu mungkin ada yang faham dan ada yang tak faham. Mm -hmm. Sebab sebagai orang kata kadang-kadang uh, uh, pemeriksa di ...tak faham apa pelajar cuba nak sampaikan. Jadi kita bagi contoh. Mm -hmm. Pelengkapnya ha. adalah contoh. Jadi kita bagi contoh. Mm -hmm. Fakta, huraian dan juga contoh. So di sini saya kelompokkan tiga benda ini adalah satu keluarga. Satu family. Oh, Jadi, kena okay. ada. Bila sebut huraikan, maksudnya kena ada fakta huraian dan juga contoh. Mm -hmm. ha, sebab ini memudahkan pelajar untuk mengaplikasi jawapan mengikut kehendak soalan. Baru dapat full mark dulu ya, kan? Ya, betul. Baru kita okay. nak dapatkan full mark. Ini adalah teknik dan cara lah. Sebab mm -hmm. selalunya, uh, ini antara pengalaman saya lah, antara uh, kelemahan pelajar adalah mereka tidak tahu apa dia kata tugas. Mm. Ha, itu adalah salah satu yang saya rasa... Um, Sangat... Kelemahan uh, uh, susah dalam menjawab sikilah. soalan uh, itulah. Yes. Tapi mm, kalau baik. dia faham, dia tahu apa dia nak buat. Mm -hmm. uh, Okey, yang kedua, fahami kepala ayat. Memang perkataan kepala ayat itu agak nampak macam... Uh, mm. Macam uh, orang kata ganas sikit. Ha. Tapi bagi saya, dia senang ingat. Kepala ayat bermaksud kita bermula daripada atas. Mm -hmm. Jadi, kita ambil apa dia kepala ayat? Kepala mm. ayat tu maksudnya kita ambil apakah poin ataupun fakta yang, yang ada dalam soalan untuk kita memulakan menulis jawapan yang pertama dia jadi macam permulaan ayatlah tadi kata tugas kita nak kena tahu apa benda kita nak kena buat mm -hmm. ah yang kedua kepala ayat kita nak tahu aa, macam mana kita nak create atau apa kita nak tulis a mula-mula ayat tu apa mm -hmm. jadi kepala ayat iaitu soalan iaitu mencari point lah untuk memulakan penulisan mm -hmm. okey penulisan itu pula kita terima okey dalam perniagaan kita tak ada macam aa, subjek yang ada mungkin ada format dia. Okey, peniagaan dia tidak. Kita terima sama ada pelajar nak buat point ataupun pelajar nak buat esei. Jadi kita terima. Okey, mungkin ada pelajar di luar sana cakap, "Cikgu, kalau saya buat esei, uh, kalau fakta tu tak cukup sampai ni, markah macam mana?" Tapi tu? ada pula pelajar cakap, "Cikgu, kalau saya buat point" markah hmm. saya dapat banyak ke sikit oh. maksudnya di sini kita tak tengok benda tu hmm. kita tak tengok kita tengok awak ada fakta awak ada huraian dan awak ada contoh hmm. itu yang kita tengok ha okey okey okay. uh, contoh eh ini yang saya saya uh, ni saya buat adalah huraikan okey awak tengok sini eh huraikan ciri-ciri milik tunggal. Hmm. so di sini huraikan ini adalah kata tugas So, kita tahu. Oh, huraikan. Kita dah set-set tahu. Sebab dalam kata tugas dia ada banyak. Eh, Aiman. Ha, kalau kalau Aiman nak belajar kata tugas, hmm. kita ada bagaimanakah. Oh. Huraikan. Okay. Ha, kalau hitungkan apa? <laughs> Macam oh. mana? Hitungkan, kena tambahlah ha. juga. Ha, hitung, kita tak boleh tambah. Kita okay. buat pengiraan. Oh, pengiraan. Ha, maksud hitungkan adalah pengiraan. Jadi, hmm. pelajar perlu kira lah. Oh. Ha, itu kata kata tugas. Hmm. Ha, Okey. Dan kepala ayat, ciri-ciri milikkan adalah baru hmm. sambung fakta. Maksudnya okay. uh, di sini kita ambil balik yang ni jadikan hmm. dia kepala ayat dan kita ambil yang ni kita sambung fakta. seterusnya jawapan. Hmm. Uh, jadi di sini dia sebenarnya saya ajar kepala ayat ni supaya pelajar dia tak lupa. Dia duduk dalam dia masih duduk dalam penceritaan itu. Sebab hmm. kalau tak tulis, dia tulis nombor tapi tak tulis uh, orang kata tak tulis poin ni, okay. kepala ayat ni. Kadang, kadang dia tersasar bila dia tinggal ha. soalan so, jawab apa soalan itu tiba dia nak buat balik dia kena baca ulang balik dah hmm, jadi macam cerita lain pula ya betul <laughs> okay. sebab tu kadang-kadang kita tengok pelajar dia orang kata apa dia berulang-ulang memberi jawapan uh -huh. ha tu yang kita tak nak okey jadi okay. buang masa kat situ okey dan yang terakhir lepas kita dah tahu kata tugas kita dah tahu kepala ayat kenalah uh -huh. faham apakah kehendak soalan so soalan tentang tajuk apa? Hmm. Kalau tekan ciri-ciri milikkan tunggal ni bab kata tempat bab satu. So oh dalam fikiran dia dah tahu. Okey dia dah tahu oh ini ciri-ciri milikkan tunggal. Jadi dah tahu kata tugas, dah tahu kepala ayat. So dia dah tahulah, oh ini soalan ni macam ni. Jadi oh, senanglah okay. melancarkan dia. Okey. Hmm. Okey, itu yang pertama. Okey, yang kedua, ah ni contoh. Okey contoh soalan kajian kes okay, selalunya soalan macam ni saya sangat suka Imai mm -hmm. sebab jawapan ada dalam ni. Senang? Ya yes, senang <laughs> saya sangat Tinggal suka. Tinggal pilih je cikgu ha, sebab dalam soalan kertas dua sebenarnya kita ada banyak bentuk mm -hmm. dan kita ada banyak orang oh, kata banyak tajuk tapi yeah. bila bagi macam ni saya suka oh. kalau tak percaya tanya pelajar-pelajar setia alam sebelum ha, ni ke kita buat, ke? buat, buat uh, sikit. kita buat soalan <laughs> memang saya cakap oh saya suka soalan macam ni oh. uh, tengok. <laughs> okay, uh, jadi senang sebab mm -hmm. sebenarnya pelajar ada jawapan. Cuma keluar. kena keluarkan je. Ah, uh -huh. ha, okay. So nyatakan adalah kata tugas. tugas. Oh, sorry. Uh, okay. mana ni? Okay, okay. Uh, kata tugas fakta. So bagilah fakta. Okay, Kepala ayat adalah jenis-jenis agihan yang sesuai untuk mengagihkan produk tersebut adalah. Uh -huh. So jawapan dia pengeluar kepada pengguna. Okey. Okey. Aiman saya nak tanya. Hmm. Pengeluar kepada pengguna ni lebih kepada uh, perniagaan apa? Kalau ha. rasa-rasa Aiman lah. Kalau saya lah cikgu. Ha. Uh, perniagaan uh, bahan kering cikgu. Bahan kering. Aha. Uh, tak sebenarnya Aiman. Mm -hmm. Pengeluar kepada pengguna ni lebih kepada perkhidmatan. Oh perkhidmatan. Uh, sebab macam contoh uh, gunting rambut. Oh. Kita tak ada melibatkan orang lain. Mm -hmm. Sebab ini adalah uh, saluran agihan. Oh. Okey. Di mana macam contoh tadi Aiman cakap barang kering mungkin... Mm -hmm peruncitan. Okey, daripada a uh, pengeluar, borong, uh -huh. peruncit dan terus kepada pengguna. Oh, yang uh, ni okay. dia terus kepada pengguna. Yes, ini ini lebih kepada perkhidmatan. Oh. Okey, gunting rambut, a okay. uh, insurans uh -huh. dan sebagainya. Okey, sebab dia lebih kepada pelangganlah, dia, dia tak dekat ada, kata, tak ada orang tengah. Tak ada orang tengah. Dia direct. Okey, uh -huh. Okey, sesuai dengan jenis barang yang hendak dipasarkan, saluran pemasaran langsung, pengeluar memasarkan barang secara terus. Ah uh, inilah, terus kepada pengguna. Uh -huh. Okey, seterusnya Okey, sesi soal jawab. Mm -hmm. Saya sangat suka topik ni. Ha, ah. tengok pelajar-pelajar di -pelajar si alam pun dah <laughs> macam takut sebab dia orang tahu. Uh -huh. Ha, cikgu Syara memang suka tanya dalam kelas. Okey, bila PDBR saya akan panggil nama. Ha, uh -huh. ah, okey. Okey, soalan yang pertama. Ah, okay. uh, mungkin ada pelajar-pelajar daripada SMK Selam, si ah uh, mungkin ada yang nak yang nak try? Ah, uh, uh, okay. siapa angkat tangan? Oh, ah, terus. Okay, Nelly. Okey, Nelly. <laughs> okay, Nelly. Ah, um, boleh cuba untuk try. Untuk internet saya pilih memudahkan sistem operasi. Uh, tak nak baca soalan dulu. Okay. Oh baca soalan dulu. Ah ya okay. ya. Yeah, yeah. <laughs> Jelaskan cara uh, ICT dapat memudahkan komunikasi dalaman okey internet dan luaran organisasi internet. Okey. okay, Nelly. cikgu nak tanya. Uh -huh. uh, kata tugas apa? Kat sini kata tugas ni mana? Jelaskan. Okey, good. Okey kata kepala ayat untuk awak start macam mana awak nak start membuat jawapan. Cara ICT dapat memudahkan komunikasi dalaman, intranet dan luaran organisasi internet. Okey, jawapan. Terus sambung sambung jawapan. Intranet memudahkan Aha. sistem operasi. Okey, internet internet membolehkan pesanan dan maklumat dihantar kepada pembekal dan pelanggan dengan segera. Okey, kita tengok adakah jawapan yang betul ataupun tidak. Mm -hmm. Okey. Ha, okey ni ah. untuk jawapan yang disebut oleh Nelly lah. Okey, okay, so dia dia jelaskan tadi kata tugas dipilih adalah huraian, kepala ayat adalah cara-cara ICT. Okey. Ha. So jawapan lengkap cara ICT dapat memudahkan komunikasi ...dalam dan luaran, internet dia cakap yang ni. Okey, ini antara cadangan jawapan sayalah. Okey, andai kata uh, Uh, pelajar tidak dapat menjawab satu Boleh uh, Perlu jawab dua Maksudnya Kita tak nak markah hilang mm -hmm. Okey Sekurang-kurangnya mungkin le Boleh jawab lebih Daripada apa, uh, markah yang diberi Ada backup okay. lagi kan uh, Ya yeah, betul Yang kedua Yang ni Membolehkan uh, arahan dihantar Sekaligus secara serentak ke semua unit dan fungsian. Mm -hmm. Okey internet yang tadi uh, Nelly cakap membolehkan pesanan dan maklumat dihantar kepada pembekal dan mm. pelanggan dengan segera. Mm -hmm. Okey jadi selain daripada itu maklumat jelas dan mudah difahami. Mm. Okey uh, so inilah antara yang dicadangkan. Berapa okay? markah kita nak bagi Nelly? Okay, ni? Okey kalau ikutkan kat sini kita ada fakta satu huraian mm. kita buat di sini ada empat. Fuyu. Uh, Walaupun kita nampak Nelly. lebih lebih jawapan <laughs> tapi kita ikut pada uh, Pemakaian uh, skema jawapanlah. Okey. Okay. Ha, okay. Baik cikgu. Okey. Okey, seterusnya. Okey, dah. Okey, seterusnya soalan yang kedua. Okey, siapa nak cuba untuk soalan yang kedua? okey, pantas. Ah, ha, ha, senakan okay. Misha. Misha. Ba cikgu saya. Alright, alright. Teruskan. Ah, uh, kepentingan uh, baca, baca kepada Baca, baca soalan dulu. Kepada mm -hmm. Misha baca baca soalan dulu. Huraikan kepentingan pembangunan produk kepada sesebuah organisasi perniagaan. Okey. Okey, kata tugas di sini, apakah kata tugas di sini? Kata tugas adalah huraikan. Okey, huraikan. Okey, kata tugas. Okey, Kepenti. a kepala ayat. Kepentingan pembangunan produk kepada sesebuah organisasi okay. perniagaan. So ini adalah kepala ayat. Saya buat macam tu eh. KT okay. dan KA. Okay. So jawapan. Meningkat daya saing produk dalam pasaran okay. dan membolehkan produk Aha. terus menjadi pilihan pengguna. Okay. Thank you kita tengok eh. Okay. So. So. Uh, inilah ini adalah antara yang uh, Misha jawab tadilah. Uh -huh. Okey, iaitu kata tugas saya dah terangkan tadi kepala ayat pun dah. Jadi jawapan ni adalah meningkatkan daya saing produk dalam pasaran. Uh -huh. Okey, so ini yang pertama, yang kedua mem membolehkan produk terus menjadi pilihan pengguna. So yang ni yang saya tambahlah mengoptimumkan Okey, pengguna sumber yang terhad. Maksudnya kita targetlah berapa uh, penggunaannya. Okey, so terima kasih Nisha. Mm -hmm. Ini buat markah cikgu. Tiga markah boleh? Ah uh, ya ini selalunya <laughs> sebab dia soalan pendek dia <laughs> selalunya tiga, empat je. Okey, ha. cantik cikgu. Okey, soalan yang ketiga. Mm -hmm. Ah cepat kita okey uh, mulakan dengan soalan yang ketiga wow, siapa? Okey, okay. okay, satu-satunya pelajar lelaki sekelam. Okey, Haikal. <laughs> silakan. Okey, silakan Haikal baca soalan dan juga jawapan awak. Uh, penggunaan media sosial seperti Facebook, mm -hmm. Twitter, Instagram, blog dan YouTube. Antara berikut yang manakah manfaat boleh diperoleh daripada penggunaan laman sosial? Uh -huh. Jawapannya mengekalkan pelanggan dan juga meluaskan rangkaian perniagaan C. Okey C. Maksudnya Aiman pilih mm -hmm. uh, nombor 2, nombor dua dan juga nombor 3. Okey kat sini saya nak ajar sikit tentang skill lah. Uh, ah. macam mana kita nak jawab uh, kertas satu ni. Okay. Tadi kertas 2. Lepas ni boleh saya. lepas ni saya akan terangkan. kita rehat sekejap. Jadi murid-murid nak tahu macam mana dia punya teknik dia tu? Ah kita nak minta murid-murid kita untuk tunggu sekejap. Lepas ni kita akan bagi tahu macam teknik ni ya. Boleh tak? Boleh. Kembali selepas ni. sukses SPF 2021. Dedek TV KPM TV KPM. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Ha, tadi kita dah jawab dah soalan uh, subjektif juga eh. Kertas Bahagian dua. apa? Kertas 2. Okey, sekarang ni cikgu kertas nak satu. teknik bagaimana kita nak jawab hmm. soalan untuk kertas 1. Ya, Silakan betul. cikgu. Okey, terima kasih. Okey, kita sambung semula. Okey, untuk kertas 1, uh, ini uh, ini adalah uh, Soalan yang disebut tadi oleh Haikal. Okay, jadi di sini saya tak nak bagi jawapan dulu lah sebab saya nak ajar tentang teknik dan cara menjawab. Okey, apabila para pelajar mendapat soalan berbentuk begini, ini adalah satu peluang juga. Okey, sebab jawapan dah memang ada dalam. Soalan. Pilih saja. Ha, kita pilih saja. Okey, jadi macam mana adakah kita perlu guna dadu mm -hmm. untuk kita um, membuat apa, menjawab soalan. Tidak Alamak. eh. Okay, ha, sebab peniagaan kertas satu ini, ini adalah fakta. Mm -hmm. Kita tak boleh nak tipu. Ya. Ha, maksudnya kalau kita buat salah, memang salah. Mm -hmm. Tapi kalau kertas dua mungkin contoh itu membantu untuk memberi markah. Mm. Itu beza kertas satu dan kertas dua. Okey, okay, jadi di sini... Okey penggunaan media sosial seperti Facebook, Twitter, Instagram, blog dan sebagainya kita tahu ini adalah media uh, teknolo uh, aplikasi teknologi maklumat yang saya terangkan tadi. Mm -hmm. Okey jadi soalan minta manfaat. Jadi kita kena bagi kena tahu tentang kebaikan. Mm -hmm. Kebaikan apa yang ada dalam teknologi maklumat yang seperti dicakap di atas. Jadi apakah uh, yang kita dapat daripada penggunaan tersebut? Okey Aa, kita adalah antara orang yang selalu menggunakan Facebook. Kita antara orang yang selalu menggunakan IG dan Twitter. Uh -huh. Jadi kita tahu sebenarnya platform ini untuk apa. Ah okey jadi tadi Haikal dah jawab mengekalkan pelanggan betul sebab mungkin ada dari di kalangan yang aa, pelanggan kita yang tetap maksudnya bila dia beli barang dia beli lagi. Maksudnya itu adalah pelanggan tetaplah. Ah uh -huh. okay. meluaskan rangkaian perniagaan betul mungkin daripada luar negara membeli barang kita. Okey jadi di sini saya nak terangkan tentang uh, teknik dan cara menjawab kertas satu. Okey, apabila awak dah menjawab katakan nombor dua ini adalah betul. Mm -hmm. Okey, betul eh. So secara automatik dalam jawapan, siap-siap potong yang ada nombor uh, sorry, uh, yang uh, sorry ya, eh, yang ni okey maksudnya nombor dua betul. So mm -hmm. yang ni dengan yang ni betul. So yang tidak berkaitan ni awak buang. Buang siap-siap. Okay. Buang siap-siap. Uh -huh. okay. So, nampak nombor C dan A. Okay. A saya ter, uh, tersalah uh -huh. tadi. Jadi, okay. kita tengok. Kita dah tahu nombor satu. So, kat sini kita nampak nombor empat dah salah. Nombor uh -huh. empat pun dah salah. Confirm, confirm salah Confirm dah, dah salah. Hmm. Uh, kejap. Uh, okay. uh, confirm dah salah. Betul. Uh, jadi, kita dah tahu apakah antara jawapan yang ni kita baca. Kita fahamkan balik. Apakah uh -huh. sebenarnya soalan nak ni? sebab dalam perniagaan dia adalah fakta. Hmm. Dan kita kena fikir. Ha kita kita fikir apakah kebaikan-kebaikan okay. dia? Okey, so a uh, meluaskan rangkaian. Okey, memudahkan aktiviti kewangan dan perekonan. Salah. Hmm. Oh. Perniagaan bukan untuk aktiviti kewangan. Hmm. Dia untuk kita menjalankan perniagaan jual beli hmm. untuk mendapatkan keuntungan. Hmm. Bukan aktiviti untuk mendapatkan kewangan memang kita kata kita nak duit tapi dia lebih kepada aktiviti jual beli. Mm -hmm. Itu maksud yang pertama. Jadi nombor satu dah salah. Okey, kita potonglah. Okey, jadi jawapan yang tinggal dua dua oops. dan tiga. Dua dan tiga. So oh, jawapan okay. yang paling tepat C. dua dan tiga. C. So kita tengok jawapan Haikal, betul tak? So, hmm. C lah. Wah, betul ha so silah. Wah, betullah Haikal. Macam itulah teknik dia. Ah ha, hmm. teknik dan cara Okey. Jadi kita okay. boleh jimatkan masa. Ya, yes, lah, jimat kan? masa tak payah hmm. nak fikir banyak-banyak. Hmm. Ha, sebab tu saya sangat suka kalau buat soalan dengan pelajar. Okay. Memang kita akan egu kenapa cikgu pilih ni? Kenapa hmm. kita pilih ni? Ah, ha, kita mas, maksudnya pelajar kena tahulah apa fakta yang hmm. ada dalam buku teks. Saya cikgu. bangkang cikgu. Ha? Eh, tak boleh eh. <laughs> <laughs> Okey, baik. Kita nak tengok soalan okay, soalan cikgu. Okey, soalan yang keempat. Ha, kita pergi laju sikit. Okey. Ha, soalan keempat siapa nak cuba? Silakan. Okey, okay. Dania. Okey, teruskan. Boleh baca okay, soalan? Okey. Terangkan dua kaedah yang boleh digunakan untuk mengaplikasikan maklumat dalam perniagaan. Okey. kata tugas. Terangkan. Okey. Kata tugas. Oh, mesti Okey, kata tugas eh. Okey, kepala ayat. dua kaedah yang boleh digunakan untuk mengaplikasikan maklumat dalam perniagaan. Okey, ini adalah uh, kata Pala Ayat Okay So jawapan dia mm -hmm. Silakan okay. Kaedah yang boleh digunakan Untuk mengaplikasikan maklumat mm -hmm. uh, Dalam perniagaan adalah E-Pemasaran Dan juga E-Dagang E-Dagang Okay e Awak e e okay. mm. hanya memberi fakta yeah. saja, kan Betul yeah. Saya nak terangkan ah, <laughs> Nak terangkan dia, <laughs> dia tahu Dia tahu <laughs> ah, Dia takut Dia, dia takut ah. Ah, huraian dia tak bagi tu Okey, sila. Ya pemasaran digunakan oleh peniagaan untuk memasarkan hasil hmm. uh, keluaran produk secara dalam talian. Hmm. Pemasar boleh uh, apa uh, mempromosikan produk dalam uh, laman web. Okey, okey. Aidadang uh, pula Aha. urusan peniagaan yang berkaitan dengan tempahan, pembelian, pembayaran secara dalam talian. Okey, hmm. itu saja eh. Okey, okay, so kita tengoklah jawapan. Ha, ah, so tadi nasib baik Asyik ha, nasib baik. baik Dania bagi <laughs> tahu huraian. Saya ha. dah nak bagi markah tadi. Kalau tak kurang lagi dua markah. Eh tak cukup cikgu. Ya betul. Okay. Sebab tu saya, saya cakap kena faham dulu kata tugas. Okay. Hmm. So i pemasaran dia dah sebut tadi. Kita dapat satu markah. Okay. Huraian pun satu markah. Hmm. Okay. I dagang satu markah. Dan ini satu markah. So empat markah. Fuyo. So, full dapat lah. empat markah. Okay. Tahniah. Okay. Seterusnya so, <laughs> ayat last. Okay. Sorry bukan last. Ini yang kelima. Okay cepat. Siapa nak cuba? Siapa? Ah tak ada. Tak ada Cha. Cah. Okey, tak ada. Okey, okey. Apakah tujuan berkenaan? Mhm. Mm okey, ciapan saya C, memudahkan okay, C, ya? komunikasi luaran. Okey, sebab hmm. apa awak pilih C? Ya. Yeah. Sebab pemasaran adalah sangat penting untuk perniagaan. Aha. Sebayaklah taktik yang luas untuk menyampaikan kepa maklumat kepada masyarakat umum di Malaysia dan juga antarabangsa. Okey, thank hmm. you. Sebab so, tu saya pilih jawapan C. Okey, C. Eh? Okey, okay, thank you eh. Okey, ini ada ini pun antara favorite soalan saya sebab mm -hmm. gambar rajah. Oh. Semua orang tahu ini gambar apa? Gambar laptop. Betul? Ini apa? Marketing. Marketing mm -hmm. adalah pemasaran. So kita kena tahu je pemasaran tu adalah sama ada komunikasi itu luaran atau dalaman. Okay. Internet dan juga antranet. Mm -hmm. so, Manya ini, dar daripada gambar tu sendiri yes, dapat betul. bagi ini pun gambaran. Ada Okey cikgu. Ah, mungkin so cikgu jawapannya, ada. Aha, jawapannya? Adalah C. Adalah si... Okey, so okay. lah. okay. baik cikgu. Terima okay. kasih cikgu. Okay. Dan uh, mungkin ada sedikit cikgu. Sikit je. nasihat ha. daripada cikgu untuk murid-murid okay. kita di sini dan uh, juga di rumah. Untuk nasihat saya, pelajar-pelajar di luar sana. okey um, Saya uh, saya adalah, ada satu tips lagi untuk hmm. dikongsilah. Ini antara orang kata perkongsian bersama dengan rakan saya. Hmm. Okey, di mana kita menggalakkan para pelajar perniagaan untuk... Uh, apa? Untuk membuat persediaan sebelum SPM akan datang ni uh -huh. dengan membu membuat soalan 10 uh, 10 soalan satu hari. Oh. Jadi kalau kamu bermula pada hari ini, setiap hari kalau kamu buat 10 10 10 nak uh -huh. sampai ke SPM kamu dah terer. Memang untung je Yes, memang kita maksudnya pelajar itu <laughs> dah biasa buat. Yeah, Sama betul. juga mungkin kertas dua... Uh, mungkin ambil masa yang lama uh -huh. tetapi sekurang-kurangnya kena buat. Okay. Mungkin satu hari satu tak ada masalah maksudnya sikit-sikit lama-lama jadi. Terima kasih Aa, Cikgu. Okay, Mana Cikgu siapa yang uh, usaha bersungguh-sungguh yes, dia akan yes, berjaya. Betul. Dan kita nak ucapkan uh, jutaan terima kasih kepada Cikgu Syahra dan Aha. juga murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam Syah Alam. Alright ada rezeki kita jumpa lagi. Eh? Murid-murid boleh lambat sikit tak? Okay bye-bye. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. TV KPM Assalamualaikum saya Afiq. Saya telah ambil subjek perniagaan pada tahun 2018. Jadi sekarang ini saya mempunyai syarikat sendiri yang bernama Afiq Home Plants Global yang sekarang ini sedang menjalankan perniagaan sayur-sayuran. Di sinilah kebun saya. Antara sayur yang saya jual adalah sayur kangkung, sawi, bendi dan banyak lagi. Jadi pengalaman yang saya dapat pelajari dalam bidang ini adalah dari segi pengurusan pekerja dan dari segi menjaga setiap kualiti tanaman yang dihasilkan. Jadi pesanan untuk adik-adik di luar sana, belajarlah subjek penagaan ini dengan penuh semangat kerana subjek ini merupakan sesuatu bidang yang sangat luas dan dapat membantu kita satu hari nanti. Semoga berjaya.